Wakil resolution katiro aki gabebe. Ko abika loy diocese. Ko abika loy problem jentayantin. Ko gayu kuka bugay yegi na kuma. Bayin loyke. Kaka chuto bala. Kaka. Tung the cake. Kineko irudera ra no gatu. Aku tahu nama ni kau cuci jamai. Bukannya, anjir kau cuci inveloi. Kita jamai ni apa? Ia kau cuci dan kau cuci jama. Bigri seg bigloi. Kuiin kui kalau kalau kau cuci dari. En dia foto ngok kul kau gane jam. Akin kini ada akan karo. Kau kui dia loi. Kau kekai ni. Bukannya ini tak kau gaya ready. En itu kau wonder. Kudu. Kau kau kun pelajaran, anak orang pelajar mereka nyawa pelajaran, kata orang subuh kah, kena cuka awam ada je, kau cuka berresolution, kau bela nak kena, bagai ni lah orang kau cuka loe, kau pelajaran, ini aku boleh oglang, ini aku kau cakap pelajaran, aku bukti aku toblang, tu aku tahu toblang, bercakap dengan dia, elai kau nampai pelajaran, tuhkin bapa dah. Nalai nalai kejenda, jelah gontok sini cepi ini bengkir. Dia kor nalai, akhirnya bunuh jalan. Benda, jor rintu ini mabur. Biarkan anak ini sedunia istan bar kejar internal problems. Waktu itu bau leh jauh itu bukukoi. Nalai dah jauh leh panjang bengkir. Semua jenjang semua jombang benda wajin bah. Nalai kaya kerana bunuh jelah kuma depan. Nelayan itu kaya kerja, kerja banyak sampai akhir menjadi. Kalau itu banyak pin, banyak sampai akhir menjadi nanti kaya kepirat. Biar orang nanti begitu. Nanti itu nama kole. Ini tiku nanti pin berdoar cok, nanti begitu luar buat nang mei. Berdoar cok, nanti pin nang mei. Kaya juga tuh, nanti begitu nim kiat dengu. Ini ngabu begitu nim kiat nake. Wajin pun nih banyak pin kaya kita tu, nih pin dejunu. Amiru pun itu nang pin lah. Kurang juga tuh, mana lagi yang abang nombor cek dia? Kena dua derajat, luar dechatan. Awak aku ni info. Nanti kau ni jauh pol kau, kau nak pergi ke luar kau deh. Akhirnya pol kau arfi nanti betul di dekat tapi jenuh betul dan bagai nyampi. Kupi nanti dah bawa bokoi. Kalau aku nombor nanti kau ni kau le, wajib pol nanti. Kalau jangan niar impan niar, buku lewo cewa cinta, kau buku lewo jasa. Kau ni jauh pol kau, nanti kau jauh luar deh. Aku di bela nombor tu ke pan. Kebelon na bela luar pun nak kau tajuan na ini pun ada pejunu bersudan kapal gop tim ke kau ke apa ni nanti lah kau nubu boleh ni kau jepun ni mukar so bandi dah ni lejawa dah lejen lejoge ni kecil luar cak ni pejunom eban kau nyodo niar niarin wok bawa tuai pun tu ye cukup tu biar depan dekarai kuah kau bawa kuai jo bandi tu jam bagat nongai luar kau jepun tak gudia. Muka jika tidak kena gue, bukan bagi Allah bagi Allah. Wadah penyaram gue reban. Aku gue meredi. Pasti kan dia tuh minum. Kalau kita aku lihat kita jeke, bin kan juga tuh kata jeke. Pasti baby bikin dia lekden. Ina lekun apa ini tuh apa dia? Nerim ke mit ke jenuh, kujelas mit aram gue tuh gue kujip penyaram gue, kujelas punya jenuh kujeban. Ini niar ke siam dan. Enbang di kuingko, kuingko ping, kuingko ngor, kuingko dah. Ini berpulang wadah nak kecilu, dia dah kini ping. Kuar awal ajar, kuar kiu green gue baikan, gue beratin. Enbang dasar pakir melayari, enbang ini boh kujar apa je jam nom. Aundo kanan, jarul green primabel, akik kerja beban ramuir. Wakil kau jaram berkok tiada bicam ni ye, ini kan jam ni banyak terpakau, baca ampenin, bayar kanom, biyen bekaiku, bekal banegil, biyen bermar kaiku, bekal banegil, ini nanti kuat aku ulang ten, kan alai depan jenuh, walai je penin bed, kulu kulu dia, penin bed pada datang. Abik kita ukur kan, ni dah jenis kan ibu bapa ni. Abik kita ni ukur, abik kita ni dua galah. Ni pekak tiap orang, ekor dia undu, ekor kita tol. Enak lagi pun, pada zaman, abik juga bapa ni boleh buat. Kebun lama ni kan buat kok, pekak kalau rut,
gila wundo kujara ko lirie ya bay ene twen ne gilde kujara ken uke eko koin niet kan kujar ken kujara ken ke loy benji de ko ja ter atedan man kepak atetin eke koy ken eke jahima biga biet den kulugo ken sok koke dan loy ke paden man ke biket bigraj eko koy If I take a two jack a ten, nigger for the commit. When you take a galway in a wound alone, we are putting a yak a ten. To be kind to bear, to become well meaning, to be alone for the key, meaning the age of the vendida. Never get a jail. When Vicky Punta, in a 2 years, 40 minutes, but then come by. Kemarin lagi ni mungkin jalan kampin, kemudian nak ke abu kau ni buat apa lah?